ini kita bersama Has dan Haider. Silakan. Di mana si Has ni? Alamak, saya tengah cari dia saudara ni. Has nak jumpa Mr. Lavita ni sekarang. Saya tak tahu di mana dia sekarang. Ah, tu dia. Has. Has, mana awak pergi ni? Kita nak jumpa Mr. Lavita ni. Tak pernah padan si Haider. Tengoklah ni saudara. Cepatlah, Has. Dah lambat ni. Nak pergi mana? Nak pergi mana ni, Haider? Nak pergi jumpa Mr. Lavita. Hai, tengok ni saudara Haider berserta peringkat akhir ataupun finalis Most Reality TGIF. Okey, bos. Sekarang mau pergi? Mari. Okey, mari kita pergi. Mari kita. Has, inilah mereka penggiat-penggiat utama Mr. Lavita ni. Sejak bilakah kumpulan Mr. Lavita ni ditubuhkan? Oh, Mr. Lavita ditubuhkan pada 27.5 tahun ini. Mula ditubuhkan kerana semangat kita berkumpul antara 7-8 kereta. Jadi daripada mula situlah kita rasa okay, Melayu ni ada satu semangat yang tersembunyi yang kita nak keluarkan. Bila kita dah berkumpul, ramai yang bertanya, apasal korang tak nak buka satu macam lah, kumpulan. Kan? Jadi okay lah, kita pun tubuhkan nama Mr. Lavita. Jadi nampaknya bukan saja kaum Adam saja, ada kakak-kakak, adik-adik di sini. Jadi berapa agaknya jumlah anggota Mr. Lavita? Pada mulanya, kesemuanya adalah suami-suami saja. Tapi sejak belakang ini, kita cuba untuk melibatkan isteri-isteri juga. Keseluruhan termasuk isteri, kekasih, tunang, anak-anak sekali. Ada dianggarkan dalam 250 hingga ke 300 orang. Ini dia saudara, saya akan bertanyakan kepada kaum-kaum wanita yang di belakang tabir ini, apakah perasaan mereka bersama-sama dengan kaum Adam mereka dalam kumpulan Mr. Lavita ini? Perasaan saya gembira kerana dapat memberi sokongan kepada suami. Di samping itu, dapat juga berkenalan dengan isteri-isteri kepada pemandu kereta Mr. Lavita. Saya rasa inilah kumpulan Melayu yang pertama di Singapura menubuhkan kumpulan kereta macam ini. So, we berikan sokongan yang padulah dan mengingatkan silaturahim. Kanan kita semua ialah untuk masak-masakkanlah. Sediakan hidangan. Kita juga kemas, kita juga buat kecoh kita lah. Kalau yang formal, yang ada objektif, yang ada matlamat, di manakah telahpun Mr. Lavita pergi menjelajah? Baru-baru ni kita mengadakan satu holiday ke Cerating yang di mana kita diikuti oleh 11 buah kereta dan kesemua 11 buah kereta itu berkeluarga. Sekitar ni kita ada dalam 30 kereta yang kita pernah buat perjumpaan yang paling besar. Tapi pada hari ini kita ada 37 kereta. Kenapakah jenis-jenis kereta yang digunakan oleh member kumpulan Mr. Lavita ni? Dan kalau macam saya tak ada kereta ni, boleh tak saya menjadi ahli kumpulan ni? Tak ada kereta pun boleh. Tak ada kereta pun boleh. Tak ada lesen pun boleh masuk juga. Kita sebenarnya ingin mengumpulkan keseluruhan Melayu kalau boleh di Singapura, tapi agak pencapaian itu agak terlampau besar. Jadi untuk sementara waktu ni kita cuma kumpulkan mereka yang mempunyai kereta saja. Apakah motif yang dapat diraih oleh perjumpaan-perjumpaan begini? Yang pentingnya satu, okay, kerana kita tahu Melayu memang punya semangat gotong royong. Betul. Jadi bila semua dah berkumpul, macam-macam idea keluar. Jadi ada yang mempunyai masalah tentang kereta ini rosak ke, ada nak tukar ini tukar. Jadi kita berkongsi pengalaman, berkongsi idea. Yang pentingnya tentang kelab kita ini, tiada pembayaran yang dikenakan. Semuanya adalah percuma, idea yang diberi adalah percuma juga. Dan pengalaman-pengalaman yang dikongsi pun percuma juga. Lihat tu saudara, semuanya percuma. Keahlian pun percuma kan? Tapi kita nak tanya sekarang bagaimana cara untuk menjadi seorang ahli ataupun member Mr. Lavita. Cik Azmi. Anda hanya perlu menelusuri laman mrlavita.com ataupun www.mrlavita.com. Okey, di website kita mempunyai forum dan di forum dia kita dikenali sebagai nickname. Dan di baju-baju kami juga ada mempunyai nickname seperti saya, CK Matrix dan... Saya, Dan, dikenali sebagai Achilles 19. Saya, Azmi, sebagai Point Blank. Azmi, Sacrifice. Dan saya, Haider, di TGIF. Baiklah, saudara, kalau anda ingin mengisi masa lapang anda pada hujung minggu ini, jangan lupa menyertai kumpulan Mr. Lavita ataupun lungsuri saja laman www.mrlavita.com. Okey, saya nak pergi memandu. Kita semua nak pergi memandu. Okay, bye.